Salam keluarga Malaysia. Putrajaya, apa-apa pendirian yang dibuat oleh UMNO, tidak boleh hanya melihat daripada kepentingan UMNO sahaja, tegas Ahli Parlimen Ketiri, Tan Sri Anwar Musa berhubung kenyataan Presiden UMNO, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Ia susulan sebuah portal semalam melaporkan, Ahmad Zahid memberi gambaran kerjasama dalam muafakat nasional MN, berkemungkinan tidak dapat direalisasikan dalam pilihan raya negeri PRN, Melaka sekiranya ia diadakan kelak. Anwar berkata, sebarang pendirian daripada UMNO tidak harus melupakan kepentingan Perdana Menteri lebih-lebih lagi Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob datang dari parti kecil minoriti. Saya berpandangan UMNO sekarang sebuah parti sedang memimpin kerajaan diketuai Perdana Menteri. Justeru, apa-apa jua pendirian UMNO tidak harus melupakan betapa pentingnya Perdana Menteri yang memerlukan kerjasama banyak pihak. Jangan lupa untuk mengikuti pelbagai info menerusi berita TV365.